Assalamualaikum semua dan selamat sejahtera. Apa khabar? Cikgu berharap agar pelajar semua berada dalam keadaan sihat dan sentiasa bersemangat untuk menuntut ilmu. Saya, Muhammad Zairul bin Saleh, guru geografi tingkatan 6 yang berkhidmat di Kolej Tingkatan 6 Tunku Abdul Rahman Putra, Sabak Bernam. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk Perubahan Iklim, bab keempat, semester 2, subjek geografi tingkatan 6. Cikgu berharap murid-murid sudah bersedia untuk kita bersama-sama belajar dan mencapai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah pelajar akan dapat yang pertama, mengenal pasti konsep perubahan iklim. Kedua, menerangkan berkenaan dengan pemanasan global. Ketiga, menghuraikan berkenaan penipisan lapisan ozon. Baiklah, cikgu ingin membawa pelajar semua pada masa kini. Kita lihat iklim dunia semakin hari semakin berubah. Perubahan ini adalah disebabkan oleh kita sendiri. Mengapa cikgu berkata demikian? Kerana kitalah yang mentadbir dunia ini dengan pelbagai aktiviti. Aktiviti perindustrian, penerokaan hutan, membakar hutan, penggunaan bahan kimia dan pelbagai lagi aktiviti yang telah memusnahkan alam sekitar fizikal kita. Oleh itu, mari kita selusuri bagaimanakah proses perubahan iklim ini berlaku. Untuk itu, kita fahami dahulu konsep perubahan iklim. Konsep perubahan iklim merujuk kepada suatu keadaan berlakunya perubahan kepada pola iklim dunia sama ada menjadi semakin panas ataupun semakin sejuk. Bermaksud, suatu kawasan mungkin mengalami pemanasan, tetapi kawasan lain mengalami penyejukan yang melampau. Akibatnya, berlakulah gangguan terhadap arus sejuk dan arus panas. Maka perubahan iklim juga menciptakan fenomena cuaca yang tidak menentu. Termasuklah curahan hujan yang ekstrim, arah angin yang berubah secara drastik dan sebagainya. Perubahan iklim ini berpunca daripada pelbagai aktiviti yang dijalankan oleh manusia. Dan juga apabila berlakunya bencana alam, semula jadi seperti gempa bumi dan letusan gunung berapi. Bagaimana pelajar-pelajar? Sudah memahami konsep perubahan iklim? Ya, bagus. Itulah cikgu harapkan. Baiklah pelajar-pelajar, mari kita pelajari pula berkenaan dengan pemanasan global. Diharapkan selepas pelajar-pelajar belajar berkenaan pemanasan global, pelajar-pelajar akan dapat menerangkan dan menjelaskan berkenaan pemanasan global. Baiklah, kita mulakan dengan punca pertambahan gas rumah hijau. Punca yang pertama, pertambahan gas rumah hijau adalah kegiatan perindustrian. Kegiatan ini menyebabkan pencemaran udara yang berpunca daripada sulfur dioksida, karbon monoksida dan sebagainya yang membentuk selimut atmosfera. Gas-gas tersebut menghalang bahangan bumi terlepas ke udara dan menjadikan suhu bumi semakin panas. Punca yang kedua pula ialah kejadian kebakaran hutan yang berlaku sama ada semula jadi atau disengajakan oleh kegiatan manusia. Kebakaran hutan secara besar-besaran akan menyebabkan suhu bumi meningkat dan berlakunya kejadian jerebu yang teruk akibat udara tercemar oleh asap dan partikel terampai. Punca yang ketiga, pertambahan gas rumah hijau adalah pembakaran bahan api fosil seperti petroleum, diesel oleh kenderaan bermotor yang membebaskan gas-gas pencemar seperti sulfur dioksida, karbon monoksida dan juga karbon monoksida yang menambahkan lagi bahan pencemar dalam lapisan atmosfera. Punca yang keempat pula ialah aktiviti gunung berapi yang membebaskan debu
dan gas beracun yang mampu memerangkap bahagian bumi dan seterusnya menjadikan bumi semakin panas. Seterusnya adalah punca yang kelima, iaitu penggunaan bahan klorofluorokarbon ataupun CFC seperti alat penyaman udara, aerosol, peti sejuk dan sebagainya meningkatkan suhu dunia melalui penipisan lapisan ozon. Keadaan ini membolehkan bahangan matahari akan terus sampai ke permukaan bumi tanpa ditapis oleh lapisan ozon. Punca yang keenam ialah pembakaran secara terbuka. Sektor pertanian, pelupusan sampah dan sebagainya akan membebaskan asap yang boleh mencemarkan udara dan memerangkap bahangan bumi. Selanjutnya, punca yang ketujuh ialah penyahutanan melalui pembalakan secara meluas untuk pembangunan aktiviti ekonomi manusia. Menyebabkan oksigen tidak dapat dihasilkan oleh tumbuhan dan ini akan menambahkan gas karbon dioksida di udara. Kadar kelembapan udara juga berkurangan akibat kekurangan wap air dan oksigen. Keadaan ini menjadikan udara persekitaran kering dan mampu meningkatkan suhu bumi. Punca terakhir berkenaan pertambahan gas rumah hijau ialah kegiatan penternakan yang dijalankan secara besar-besaran. Ini kerana ternakan yang meragut rumput juga menjadi penyumbang terhadap pengurangan gas oksigen. Kekurangan tumbuh-tumbuhan hijau yang menjalankan proses fotosintesis serta menghasilkan banyak gas metana melalui pembuangan najis dan pernafasan haiwan. Baiklah pelajar, itulah 8 punca pertambahan gas rumah hijau yang berkait rapat dengan perubahan iklim. Seterusnya, pelajar-pelajar, kita akan mempelajari pula berkenaan kesan gas rumah hijau. Kesan yang pertama gas rumah hijau ialah mengurangkan kelembapan udara persekitaran dan seterusnya mewujudkan keadaan udara kering. Peningkatan suhu persekitaran kesan rumah hijau akan menyebabkan cuaca menjadi panas dan udara persekitaran yang kering. Kesan kedua pula ialah mengganggu kestabilan kitar hidrologi. Kadar sejatan yang terlalu tinggi menyebabkan kemarau, paras air sungai menyusut, paras air tanah menurun, tanah kehilangan kelembapan yang ketara. Oleh itu, kejadian hujan akan berkurangan. Kesan ketiga ialah mengganggu ekosistem daratan terutama hutan dan ekosistem akuatik. Peningkatan suhu ini menggalakkan risiko kebakaran hutan secara semula jadi yang akhirnya akan memusnahkan rantaian makanan dan habitat haiwan. Peningkatan suhu juga akan menyebabkan air sungai, tasik dan paya menjadi kering. Ini akhirnya akan mengganggu dan merosakkan ekosistem akuatik. Kesan yang keempat ialah letupan ais dan glasier akan mencair. Suhu yang semakin meningkat akan mencairkan letupan ais benua terutama di kawasan kutub dan pergunungan. Ais yang mencair ini boleh meningkatkan paras laut dan menggalakkan berlakunya banjir laut di kawasan tanah rendah. Akibatnya, pinggir pantai yang rendah ditenggelami air laut. Kesan yang kelima ialah menggalakkan proses penggurunan. Suhu yang meningkat akan menggalakkan proses luluh hawa fizikal. Struktur tanah akan menjadi longgar dan peroi, lalu meningkatkan lagi hakisan layangan angin. Di kawasan gurun, kombinasi proses luluh hawa fizikal dan layangan angin menggalakkan kawasan pinggiran gurun semakin membesar. Kesan keenam pula ialah peningkatan suhu akan menjejaskan kesihatan manusia. Berbagai jenis penyakit mudah merebak. Manusia juga cepat kehilangan air dari tubuh lalu mudah menjadi letih dan tidak bermaya. Kesan yang ketujuh ialah gangguan terhadap aktiviti manusia seperti pertanian,
perindustrian, perniagaan, penternakan dan sebagainya. Apabila berlakunya pemanasan global yang boleh menyebabkan berlakunya kemarau dan kenaikan aras air laut, aktiviti pertanian akan terganggu kerana kekurangan air tanah menyebabkan hasil pengeluaran pertanian merosot. Baiklah pelajar-pelajar, kita telah mempelajari berkenaan dengan kesan gas rumah hijau. Adakah pelajar-pelajar faham dengan apa yang cikgu sampaikan? Oh, bagus. Itulah cikgu harapkan. Selanjutnya, dalam tajuk perubahan iklim ini, mari kita pelajari pula berkenaan dengan penipisan lapisan ozon. Dalam tajuk penipisan lapisan ozon ini, pelajar akan mempelajari berkenaan dengan yang pertama, proses pembentukan lapisan ozon. Yang kedua, punca penipisan lapisan ozon. Yang ketiga, kesan pemanasan global dan penipisan lapisan ozon. Yang keempat pula adalah berkenaan dengan kesan perubahan iklim terhadap alam sekitar fizikal dan aktiviti manusia. Dan yang terakhir sekali adalah langkah mengurangkan pemanasan global dan penipisan lapisan ozon. Baiklah, mari kita mulakan dengan yang pertama, iaitu proses pembentukan lapisan ozon. Di lapisan atmosfera, tindakan radiasi ultraviolet dari pancaran matahari terhadap molekul oksigen akan membentuk lapisan ozon. Lapisan ozon dibentuk oleh molekul oksigen, iaitu dihasilkan daripada cantuman 3 atom oksigen. Biasanya proses pembentukan molekul ozon berlaku apabila sebahagian molekul oksigen menyerap tenaga sinaran ultraungu matahari lalu memecahkan 2 atom yang terdapat dalam molekul oksigen dan membentuk atom oksigen bebas. Seterusnya, atom oksigen bebas ini akan bercantum dengan molekul oksigen untuk membentuk ozon. Seterusnya, kita pelajari pula berkenaan dengan punca penipisan lapisan ozon. Punca pertama penipisan lapisan ozon ialah penggunaan klorofluorokarbon atau CFC. Terdiri daripada 3 unsur, iaitu klorin, fluorin dan karbon. Biasanya digunakan untuk menyejukkan peti sejuk, penyaman udara, penyembur aerosol, pembungkusan makanan, membuat plastik foam dan dalam pencuci serpihan litar bersepadu komputer. Punca yang kedua ialah pembakaran bahan api dalam enjin kapal terbang jet supersonik yang membebaskan asap yang mengandungi nitrogen oksida yang mampu menghakis dan menipiskan lapisan ozon. Punca ketiga pula ialah pembakaran bahan api fosil oleh industri dan kenderaan. Bahan api fosil yang banyak mengeluarkan karbon dioksida boleh memusnahkan lapisan ozon. Bahan api fosil terdiri daripada petroleum, arang batu dan gas asli yang menghasilkan karbon dioksida menyebabkan banyak haba terperangkap. Punca keempat ialah aktiviti pertanian. Penggunaan bahan kimia yang tidak terkawal seperti nitrat oksida dan baja nitrogen dalam bidang pertanian membebaskan gas nitrus oksida ke atmosfera. Gas-gas tersebut boleh menyebabkan berlakunya penipisan lapisan ozon. Punca kelima ialah ujian nuklear dan pelancaran roket ke ruang atmosfera juga boleh menipiskan lapisan ozon. Gas nitrogen oksida yang dibebaskan daripada aktiviti berkenaan ke atmosfera menyebabkan lapisan ozon musnah. Punca terakhir penipisan lapisan ozon ialah penyahutanan secara meluas menyebabkan gas karbon dioksida meningkat dan mengurangkan gas oksigen yang penting kepada pembentukan lapisan ozon. Baiklah pelajar-pelajar sekalian, itulah tadi punca penipisan lapisan ozon.
Seterusnya, mari kita lihat pula kesan pemanasan global dan penipisan lapisan ozon. Kesan yang pertama ialah kesan bahangan matahari terbahagi kepada dua, iaitu kesan penipisan lapisan ozon dan kesan peningkatan kemasukan pancaran ultraungu. Kesan yang kedua ialah kulit akan menjadi gelap dan terbakar. Penendahan kulit yang begitu lama terhadap bahangan matahari boleh menyebabkan kulit menjadi gelap dan terbakar. Seterusnya, boleh menyebabkan berlakunya penyakit barah kulit kepada manusia. Kesan ketiga ialah kesan kepada mata. Cahaya ultraungu yang berlebihan akan merosakkan penglihatan manusia dan menyebabkan penyakit katarak, kornea dan lain-lain yang akhirnya boleh menjadikan mata manusia menjadi buta. Kesan keempat ialah melemahkan sistem pelalian antibodi manusia. Kehilangan air secara berlebihan daripada badan juga dikaitkan dengan suhu sekitar yang panas melampau. Kesan kelima ialah genetik manusia terganggu. Kesan bahangan yang berlebihan juga mempengaruhi genetik manusia dan menyebabkan kecacatan kepada bayi yang baru lahir. Kesan keenam pula ialah sumber makanan juga akan berkurangan. Hal ini disebabkan perubahan atau kekurangan pembentukan zooplankton, fitoplankton dan sebagainya, menyebabkan hidupan air semakin berkurangan. Kesan terakhir pemanasan global dan penipisan lapisan ozon ialah suhu tidak menentu. Bahangan matahari berlebihan menyebabkan suhu yang tidak menentu dan akan berlakunya keadaan suhu yang ekstrim seperti keadaan cuaca yang terlalu panas dan melampau. Selain itu, aktiviti luar rumah juga terhad akibat pemanasan global seperti aktiviti riadah pada waktu pagi dan petang. Baiklah, sebentar tadi kita telah pelajari kesan pemanasan global dan penipisan lapisan ozon yang mempunyai 7 kesan. Adakah para pelajar ingat kesan pemanasan global dan penipisan lapisan ozon tadi? Ya, bagus pelajar semua. Anda telah mengingat dan memahami kesan pemanasan global. Selanjutnya, kita akan pelajari pula kesan perubahan iklim terhadap alam sekitar fizikal dan aktiviti manusia. Terdapat 7 kesan perubahan iklim terhadap alam sekitar fizikal dan aktiviti manusia. Mari kita lihat satu persatu. Kesan perubahan iklim yang pertama ialah kejadian banjir. Boleh menyebabkan berlaku hakisan tanah dan akhirnya berlaku kejadian tanah runtuh yang boleh membahayakan nyawa manusia, merosakkan harta benda dan kemusnahan habitat flora dan fauna. Kejadian banjir menyejaskan aktiviti ekonomi seperti kegiatan pertanian, penternakan, perlombongan, pelancongan dan sebagainya. Kesan kedua perubahan iklim pula ialah kejadian kemarau yang berlaku boleh meningkatkan kejadian kebakaran hutan. Proses luluh hawa fizikal dan kimia serta meningkatkan kadar sejatan. Aktiviti harian penduduk seperti memasak, mencuci, mandi dan sebagainya akan terganggu kerana kekurangan air. Kegiatan ekonomi seperti perindustrian, pertanian dan aquaculture akan terjejas akibat kemarau. Kesan ketiga perubahan iklim ialah berlaku peningkatan suhu dunia yang menyebabkan kejadian kebakaran hutan. Berlakunya pencairan ais di kutub utara dan kutub selatan, sejatan akan meningkat dan juga peningkatan proses luluh hawa. Kesan keempat perubahan iklim ialah kemusnahan habitat haiwan. Banjir dan kemarau akan memusnahkan habitat haiwan, iaitu akan berlaku kepupusan flora dan fauna. Keadaan ini akan mengganggu rantaian makanan dan akhirnya proses spesies fauna akan berhijrah ke tempat lain. Kesan kelima perubahan iklim adalah kejadian suhu melampau. Sama ada terlalu sejuk
atau terlalu panas akan meningkatkan gangguan atmosfera seperti ribut, taufan, berlaku lebih kerap dan dahsyat. Keadaan ini akan menyebabkan kemusnahan infrastruktur serta kemusnahan flora dan juga fauna. Kesan keenam, perubahan iklim ialah kewujudan spesies baru. Perubahan iklim akan mewujudkan spesies flora dan fauna yang baru seperti lumut dan plankton. Kesan ketujuh dan terakhir bagi perubahan iklim ialah fenomena cuaca ekstrim. Perubahan iklim akan meningkatkan fenomena cuaca ekstrim seperti kejadian El Nino dan La Nina yang boleh menyebabkan kejadian kemarau yang teruk dan kejadian banjir besar di daratan. Baiklah pelajar-pelajar, itu tadi 7 kesan perubahan iklim terhadap alam sekitar fizikal dan aktiviti manusia. Cikgu berharap para pelajar telah mencatat semua yang cikgu sampaikan di sini. Seterusnya ialah langkah mengurangkan pemanasan global dan penipisan lapisan ozon. Langkah yang pertama ialah penanaman semula hutan. Penanaman semula hutan akan membolehkan tumbuhan menjalankan proses fotosintesis untuk menyerap karbon dioksida berlebihan di atmosfera di samping menghasilkan oksigen. Keadaan ini akan dapat mengurangkan masalah pemanasan global. Langkah kedua ialah mengurangkan penggunaan bahan api fosil. Penggunaan bahan api fosil seperti petroleum, gas asli dan arang batu perlu dikurangkan. Bahan api tersebut menyumbang kepada pencemaran udara yang teruk melalui gas pencemar seperti karbon dioksida, sulfur dioksida dan karbon monoksida. Langkah ketiga ialah mengurangkan penggunaan bahan CFC. Penggunaan bahan CFC akan menipiskan lagi lapisan ozon dan menyebabkan bahangan matahari lebih banyak sampai ke permukaan bumi. Oleh itu, penggunaan CFC perlu dikurangkan, terutama dalam peti sejuk, alat penyaman udara dan aerosol. Langkah yang keempat ialah menggunakan tenaga alternatif. Tenaga bahan api alternatif yang lebih mesra alam perlu dibangunkan dan dimajukan untuk mengurangkan kadar pencemaran udara di atmosfera. Contohnya, penggunaan tenaga hidroelektrik, tenaga geoterma, tenaga angin, tenaga ombak, tenaga solar, tenaga biomas dan tenaga pasang surut ombak. Langkah kelima ialah kempen berkongsi kenderaan. Kempen berkongsi kenderaan dapat mengurangkan kadar pencemaran udara daripada asap yang dikeluarkan oleh kenderaan. Penggunaan kenderaan awam yang menggunakan tenaga elektrik akan dapat mengurangkan kadar pencemaran udara yang menyebabkan pemanasan global. Langkah keenam dan terakhir bagi mengurangkan pemanasan global dan penipisan lapisan ozon ialah mengurangkan pembakaran terbuka. Aktiviti pembakaran terbuka hanya akan menambahkan gas pencemar dan partikel terampai yang akan menyebabkan pemanasan global. Oleh itu, aktiviti pembakaran terbuka oleh sektor domestik, kawasan pelupusan sampah dan aktiviti pertanian perlu dikurangkan. Baiklah pelajar, kita telah menghuraikan 6 langkah mengurangkan pemanasan global dan penipisan lapisan ozon. Sebelum kita akhiri pembelajaran kita hari ini, elok rasanya cikgu memberikan soalan berkenaan tajuk yang kita pelajari tadi. Diharap pelajar dapat menjawab soalan tersebut. Soalannya adalah, terangkan konsep perubahan iklim. Adakah pelajar mendapat menjawabnya? Ya, bagus. Jawapannya adalah, konsep perubahan iklim merujuk kepada suatu keadaan berlakunya perubahan kepada pola iklim dunia sama ada menjadi semakin panas atau menjadi semakin sejuk. Bermaksud suatu kawasan mungkin mengalami pemanasan tetapi kawasan lain mengalami penyejukan yang melampau.
Baiklah pelajar-pelajar, kita telah sampai ke penghujung masa pembelajaran kita hari ini. Cikgu berharap pelajar-pelajar dapat memahami tajuk yang cikgu sampaikan hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi, salam sejahtera dari cikgu. Terima kasih dan bye-bye.